والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم رب اشرح لي ويسر لأمري امري واحلل عقلة من لساني يبقوا قولي ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحسنى ان شئت ربي يسر ولا تعسر وأثمن بين الخير belum kita baca minta sahabat-sahabat rojak balik bab yang kita baca semalam babussalami wa litahalluli minas salati dalam cetakan yang saya baca semalam dia disebut hilyah dalam kitab hilyah kan waqad zakarahu jama'atun min ashabina minhum imam haraman haramain wa zahir al-sarakhsi aw sarhasi wa ruyani fi al walakinahu shazu jadi dalam kitab yang lama pun dia hilyah dia bukan jiliah Yang kepada tuan-tuan tu -tuan. dia giliah tapi yang sebenarnya hilyah bukan giliah dalam kitab hilyah itu yang pertama itu masalah yang pertama dia ter tertambah titik saja isu yang kedua qala syuyuti fi tuhfati al-abrar binaktil azkar yang tu pun saya tak baca semalam kan Sebenarnya yang tambahan tu sebahagian daripada cetakan ada tambahan tetapi itu bukan kalam Imam Nawawi. <coughs> ha ustaz macam mana? <coughs> tak ada kan? Ha betul. Hak yang saya cetak yang uh, bagi kat tuan-tuan tu Sebahagian kepada tuan-tuan yang ada tu Cetakkan ni ada tambahan Yang asalnya kata-kata Imam Nawawi Memang tak ada tambahan Yang tu kritikan Imam Suyuti Dinakalkan oleh sebahagian pengarang Kritikan Imam Suyuti kepada Imam Nawawi <coughs> yang tak yang Imam Nawawi kata warahmatullah. warahmatullah tu tak ada. Wabarakatuh, wabarakatuh tak ada. Haa, jadi Imam Nawawi kata kalau yang hadisnya tak ada wabarakatuh. Dia kata wa'lam wa anna wa al-akmala fi salami an yaqula an yaminihi assalamu alaikum wa rahmatullah wa an yasarihi assalamu alaikum wa rahmatullah wa la yustahabbu an yaqula ma'ahu wa barakatuh ayat tu tak ada jadi imam nawawi kata dalam hadisnya tak ada wa barakatuh tetapi imam Syuuti kata ada lah riwayat yang lain jadi kenyataan Imam Syuuti itu yang dinakalkan oleh sebahagian ulama itu bukan kata-kata Imam Nawawi. Yang berdasarkan sahih yang sahihnya tak adalah wa barakatuh. Uh, yang tu dia ambil perkataan uh, Imam Suyuti. Dia sebut di dalam kitab Tuhfatul Abrar binaktil Azkar Lepas tu dia ambil lagi pendapat Ibnu Hajar. Dalam uh, turuk yang lain ada wa barakatuh. Cuma saya nak ceritakan di sini kalam Imam Nawawi sendiri memang tak ada. Ha, yang dia teka oleh suyuti tu, maknanya ulama' lain yang tambah. Dia tambah, mereka menakalkan pendapat Imam Suyuti dan Ibnu Hajar yang iktirak Imam Nawawi. Imam Nawawi kita tak ada. Ha, sebab sekarang ni kita sedang membaca Askar Nawawi. Jadi kita nak ambil ngam-ngam berdasarkan tulisan dia sendiri. Hak itu tambahan. Jadi kalau nak terima wa itu maknanya ada riwayat yang lain yang diterima oleh sebahagian ulama tetapi Imam Nawawi kata tak disunatkan. sebab dia kata wala yustahabbu an yaqula ma'ahu wa barakatuh. Tak disunatkan kita sambung wa barakatuh. Okey itu dua perkara yang kita nak sebut uh, daripada bacaan kita semalam. Bab ma yaquluhu ar-rajul idza kallamahu al wa huwa fi as sesuatu yang dibaca yang dikatakan bagi seorang lelaki apabila dia semaya seorang lelaki maknanya musalli orang yang semaya dia tengah-tengah semaya tu orang sembang dengan dia apa perlu dia lakukan dalam semaya wa <tuh> rawayna <tuh> fi sahihai bukhari wa muslim An sahli bin Sa'din As-Sa'idi radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad man nabahu shay'un fi salatihi falyaqul subhanallah. Kami telah riwayatkan hadis di dalam Sahih yang diambil daripada Sahih Bukhari dan Muslim daripada Sahli bin Sa'din Sa As-Sa'idi radhiyallahu an bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda barangsiapa yang berlaku ataupun tertimpa kepadanya sesuatu di dalam sembahyangnya hendaklah dia menyebut subhanallah. Kan ini ada satu isu bila Rasulullah sakit beberapa hari sebelum berlaku kewafatannya. Tiba-tiba pada suatu hari dia boleh bangun dan dia boleh mampu pergi ke masjid. Dia dipapah oleh dua orang sahabat iaitu Saidina Ali dan juga Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Sahabat duk tunggu-tunggu Rasulullah ni Hari-hari yang sebelumnya Rasulullah tak mampu Nak pergi ke masjid dan nak menjadi imam Itu yang Rasulullah sebut Muru Abu Bakr bin Salah Suruhlah Abu Bakar menjadi imam semayang Jadi pada suatu hari Tengah-tengah Sayyidina Abu Bakar tu jadi imam Rasulullah datang Bila Rasulullah datang masuk dalam masjid Sahabat beranggapan Rasulullah dah sihat Lalu mereka sembanglah sama-sama demo tengah sembahyang ni. Lalu lepas sembahyang Rasulullah tegur bahawa kalau nak sebut sesuatu yang berlaku, kenalah sebut subhanallah. Bukan boleh bukan sembang, bukan bercakap dalam sembahyang. Kerana sebelum itu bercakap dalam sembahyang tak salah lagi. Ha, jadi selepas daripada hadis ini tak boleh sembang bercakap di dalam sembahyang. Jadi begitu juga kalau sekarang ni kita duduk dalam rumah tengok semayang Umpamanya orang datang Assalamualaikum tutup pintu Maka berdasarkan kepada hadis ni kita sebut Subhanallah Kita sebut apa? Subhanallah dengan suara yang kuat Untuk memberitahu bahawa kita sedang berada di dalam semayang Wa fi riwayatin fi sahih Iza nabakum amrun Fayusabbih fayusabbihur rijalu walitusaffi walitusaffiqin nisa'u di dalam hadis sahih yang lain apabila berlaku sesuatu perkara kepada kamu bagi orang lelaki hendaklah dia sebut subhanallah dan orang perempuan hendaklah dia tepuk tangan tepuk tangan sebagaimana kafir yang kita sebut tu macam ni kalau dalam masa syafi'i sekali sekali pula jangan kerana dalam masa syafi'i kita bergerak tiga kali berturut-turut yang melibatkan anggota yang besar batal sembahyang dan ha, ini kalau orang perempuan dia sembahyang bersama dia timbang tersilap ke terlajak rakaat ke maka itulah kisah. kita tahu sesuatu di dalam sembahyang Mu'afiriwayatin at-tasbihu lirrijali wat-tasfiiqu lin wa at-tasfiiqu lin nisa'i dalam satu riwayat yang lain tasbih bagi lelaki فانا ذكر اطرافا من اهمها telah sepakat oleh para ulama tentang sunatnya zikir selepas sembahyang ulama sepakat sunat zikir selepas sembahyang tak ada khilaf yang ada sebahagian orang kata ha tengok ada satu golongan mereka ni kata tak sunat zikir selepas sembahyang ha dia kena kot tu sebenarnya apa-apa aliran daripada ahli sunnah jemaah ni sepakat semua mengatakan sunat zikir pas suraya duduklah aliran apa pun syiah ke salafiah ke semua ada sunat cuma yang menjadi perbahasan yang mana afdal secara jemaah ke ataupun sendirian ah ha, yang tu menjadi perbahasan adapun sepakat tentang pegangan zikir memang sunat sebab apa sepakat ulama kata sunat kerana nabi buat macam tu diikuti oleh para sahabat ha zikir pas maya ni memang sunat cuma afdhal tafdal berlaku perbahasan daripada kalangan ulama. Kalau bagi golongan salafnya bahawa Imam Syafi'i sendiri pun sama zikir masing-masing. Doa juga masing-masing. walaupun sebelumnya mereka sembahyang berjemaah seseorang ataupun sesuatu kumpulan sembahyang berjemaah tetapi tam sampai bab zikir zikir masing-masing. Itulah yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa rawayna fi kitab at-Tirmizi an Umamah radhiyallahu an qala qila li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kami telah riwayatkan di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi daripada Abi Umamah daripada radhiyallahu an dia berkata dikatakan bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apakah doa yang paling didengari oleh Allah ayu doa asma apakah doa yang paling didengari oleh Allah maknanya doa yang paling mustajab. Ah doa-doa yang paling mustajab qala jauful lailil akh akhir. Maknanya di pertengahan malam. Di tengah malam doa yang di antara doa yang Allah Taala paling makbul, doa yang paling mustajab diterima oleh Allah adalah doa di di pertengahan malam. Wutu bar salawati al maktubat dan selepas sembahyang lima waktu. Qala Tirmizi hadisun hasan. Imam Tirmizi menganggap hadis ini adalah hadis hasan. Warawaina rawayna fi sahihain Bukhari wa Muslim. Telah meriwayatkan oleh kami di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan juga Muslim. Ali bin Abbas radiyallahu anhumah Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma kuntu a'rifu inqida' as-salat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam takbir. wa fi riwayat Muslim kunna telah meriwayatkan oleh kami hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu Ibnu Abbas kata kuntu dalam riwayat Muslim kunna kami mengetahui selesainya semayang Rasulullah SAW ini dengan takbir. Apa maksud para sahabat, Ibu Na'abah dan para sahabat memahami ataupun mengetahui selesainya semayang Rasulullah ini dengan takbir. Maknanya selepas semayang ni Rasulullah bersikir dengan suara yang kuat. Rasulullah bersikir dengan menyaringkan suara. Wa fi riwayatin fi sahihihima wa riwayat yang lain hadith yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan juga Muslim ani bin Abbasin Abbas radhiyallahu anhu ma daripada ibnu Abbas radhiyallahu anhu anna rafa'a saudi bi zikri hina yanshrifu an nas minal maktubati kana ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya meninggikan suara dengan zikir ketika selesainya oleh manusia semayang waktu adalah berlaku di zaman Nabi. Ha, ni orang kata ni, ini dalil. Dalil zikir kuat. Macam mana pula orang kata ada pihak mengatakan zikir tu kena kena sir kena perlahankan sedangkan dalam Al nabi dalam sahih bukhari muslim kata dikuatkan Aa, jadi ulama buat kesimpulan huraian tafsiran daripada hadis-hadis ini -hadis di antaranya mereka menyebutkan azalika jahru fi bidayatil amri hina ta'limihim azzikra summa umiru bil israri fil azkari illa ma kana fi ba'daha kal kunuti lil imam wa takbiri fil aidaini wa talbiyah. Ini peringkat mula-mula Rasulullah ajar zikir. Bukan setiap kali sembahyang Rasulullah kuatkan zikir tak. Peringkat mula-mula Rasulullah ajar zikir kepada para sahabat. Sebab di zaman Rasulullah SAW Syariat Islam itu sentiasa berlaku Dan wahyu-wahyu sentiasa turun Syariat Islam tidak lengkap sempurna lagi Masih sedang berlakunya penurunan Ataupun berlakunya hukum-hukum syariat itu disampaikan oleh Nabi Jadi sebahagian daripada amalan Perbuatan memang sahabat tak tahu Ada yang bawa masuk Islam ada yang dah masuk Islam tapi zikir dia tak tahu dia tahu dia daripada ucapan ataupun ajaran yang disampaikan oleh Nabi. Jadi bagi orang yang tak tahu mula-mula belajar sembahyang ataupun baru masuk Islam dan zikir itu pun baru muncul, baru berlaku Rasulullah ajar kuat. Sebab tu Ibn Abbas kata kami kena sesungguhnya mengangkat suara, meninggikan suara zikir di zaman Nabi, itu berlaku di zaman Nabi dengan mengangkat suara itu berlaku. Tetapi Ulama-ulama hadis dan juga ulama fiqah kata itu peringkat permulaan. Sebab itu Imam Syafi'i ketika dia mengulaskan masalah zikir ini di dalam Dilar Al-Um setelah dia kata peringkat mula diajarlah sebagaimana yang yang disebut dalam hadis ini. Bila dia dah makmum dah reti, dah faham, dah ingat zikir, maka zikir itu disirkan. Kata-kata Imam Syafi'i ini diambil oleh banyak ulama-ulama mazhab Syafi'i sendiri di antaranya di dalam kitab I'anatul Talibin. Dinakalkan juga oleh Syekh Idris Al-Marbawi di dalam kitab Bahrul Mazi. Dan juga disebut oleh Imam Nawawi. Maknanya peringkat mula dia kuat zikir ni. Dah lama dah ingat, maka diperlahankan. Bila dah ingat zikir tu diperlahankan. <coughs> Tapi sekarang ni masih dikekalkan lagi kan Walaupun dah duduk semayang dah 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun Jadi imam, dia tetap kuat Atas alasan apa? Oh, makmu baru datang pula Makmu yang baru datang belajar semayang Dia ulang balik benda yang sama Padahalnya yang baru belajar semayang Dia belajarlah dengan orang yang lama-lama dah semayang Menyebabkan gangguan berlaku di masjid dan surau Bagi orang yang bagi orang yang masbuk semayang bila-bila lagi surah dan masjid berhampiran dengan jalan raya. Orang singgah semayang. Imam kuat pakai mikrofon. Ganggu orang semayang. Bila dia tegur, dia tanya, hari tadi ada ustaz-ustaz tolong, mem tolong mempertahankan amalan mereka, perbuatan mereka. Sedangkan fahaman itu salah. Ajar zikir ni peringkat orang mula-mula nak belajar semayang. Orang dah reti semayang, maka dia hafal lah zikir dan dia zikir secara bersendirian. Kadang-kadang orang ni dia susah hati takut orang tak tak berzikir. Apa dia nak susah hati tentang orang tak berzikir? Kita ni semua kita akan mati, kita akan menghadap Allah. Allah Taala kira amalan masing-masing. Kalau dia tak berzikir, sebab kita tak zikir kuat, kita tak zikir kuat kerana ikut sunnah. Kerana orang di belakang makmum tu dah lama sangat. Tiba-tiba ada di kalangan makmum dia tak nak zikir, dia punya pasal rugi-rugi dia. Oh sayanglah dia tak dia tak zikir lah. Sampai bila-bila dia tak reti zikir kalau imam tak zikir dengan kuat. Itu dia punya pasal dia lah yang rugi di akhirat nanti. Tetapi sunnahnya imam dia kena perlahankan zikir. Kecuali dalam keadaan yang kita sebutkan tadi, orang baru belajar sembahyang, baru nak belajar zikir. Dia zikirlah beberapa kali ataupun beberapa hari dengan suara yang jahat, lepas tu diperlahankan sebab tu ada ta'liq ta di sini dan seluruh ulama pun sebut macam tu. Kana zalika jahru fi bidayatil amri. Peringkat permulaan Rasulullah hajar zikir. Hayna ta'limihin zikra summa umiru bil asra. Kemudian Rasulullah perintahkan supaya perlahan pula zikir. Bukan berterusan di dalam keadaan kuat. Wa rawayna fi sahihi Muslim an Thawbana radhiyallahu anhu qala telah meriwayatkan oleh kami di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Imam Muslim daripada Sauban radhiyallahu an dia berkata kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika انصرف من صلاته استغفر الله ثلاثه Rasulullah ni apabila dia selesai daripada sembahyang dia istighfar tiga kali Ha, dia istighfar tiga kali. Wa qala, lepas tu Rasulullah sebut Allahumma antas salam. Itu yang pertama. Yang kedua wa minkas salam. Yang ketiga yang ketiga tabarakta ya zal jalali wal ikram. Ah ha, tu ya. Hak kita baca banyak mana? Hak panjang tu saya pun dah lupa. Sebab dah tinggal lama. Siapa ingat hak panjang tu? Hak panjang tu tak ingat pun tak apalah. Hak ni yang sunnah. Dalam hadis pun macam tu Imam Nawawi pun kata macam tu Allahumma antas salam Wa minkas salam Tabarakta yazal jalali wal ikram tu ya Fahayina Rabbana Bis salam Apa dia lagi Oh dah tak ingat lah Belah tinggi benda tu Elok tak ingat pun Dulu <laughs> Belajar sembahyang yang tu Yang kita baca Bila kita belajar hadis Lepas kita tengok pula Kitab-kitab uh, Mazhab Syafi'i ni tak ada dia ya, ada yang tiga ni. Tiga ni saja. Allahumma antas salam wa minkas salam tabaarakta ya zal jalali wal ikram. Ha inilah yang dibaca oleh Nabi dan para sahabat. Qila lil Auza'i, wa huwa ahadur ruwati hadzal hadis. Disebutlah ataupun dikatakan bagi Imam Auza'i, salah seorang daripada perawi hadis ini kaifa istighfaru. Ya Rasulullah istighfar tiga kali apa bagaimana istighfar Rasulullah Kala? tak taqulu astaghfirullah astaghfirullah tiga kali tiga kali astaghfirullah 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 yani bukan astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih hak tu dalam bab lain ketika lain keadaan lain tak apa memang ada hadis tapi sembah sembahyang yang ni je. Ya. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Tiga kali. Padahal. Bukan pada maknanya tak ada sakat tujuh je ada zikir-zikir yang lain lagi. Tapi dalam isu istighfar. Dalam isu istighfar, tiga kali je. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Yang berikutnya, wa rawayna fi sahih al-Bukhari wa Muslim, an ibn al-Mughirah ibn Shu'bah radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iza faraga min as-salati wa sallama qala la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir allahumma la mali alimi a'tayta wa la mu'tiya liman mana'ta wa la yanfa'u azzajd min kal jann ah, itu pun salah satu zikir yang dibaca oleh rasulullah wa fi sahihi muslim An Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhuma. AnNu ia berulang di ibu suri setiap salat pihin ia saling. Tidak ada yang lain selain Allah dan tidak ada yang bersekutu dengan-Nya. Dia memiliki takdir dan rahmat. Dia berada di atas segala sesuatu. Tiada yang dapat mengalahkannya kecuali Allah. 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 Tiada yang dapat mengalahkannya kecuali Allah قال ابن الزبير وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحلل بهن دبر كل صلاه والله اعلم kapan tanpa baju. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni bila dia beliau wafat dikafani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanpa baju disertakan dengan baju melainkan kain kafan semata-mata dan juga kafan tanpa serban. Aa, tak dipakaikan sekali dengan serban. Pertamanya dengan baju tak disertakan dengan baju, yang keduanya tidak disertakan ketika kafan tersebut dengan dengan serban. Pakai okay, terus قال إلى البخاري حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن هشام عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال كفن النبي صلى الله عليه وسلم في ثلاثة أسواب أهل كل كفن ليس, فيه. ليس فيها قميص ولا أعمالكم di kafan ni akan rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan tiga helai kain tanpa disertakan dengan baju dan juga serban okey terus wa lahumu mari hadatsana sa'd bin talal hadatsana yahya al-baysan hadatsani abi an aisha radhiyallahu ta'ala an rasulullah sallallahu alaihi wasallam qul ila bi sa'dati aslami ليس فيها قبول ولا إمامة. Okay, باب الكفر بلا إمامة. Okay, قال إمام البخاري حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن هشام بن قروة عن أبيه أن عائشة رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Uftilafi salasati aswabin Bidik samudin yadid Laysafiha komisun Wala imamatun Imam uh, Syafi'i berhujah Dengan hadis ini Bahawa seseorang yang meninggal dunia Tidak di kafani Melainkan dengan tiga pakaian Wabihadhal hadithi ihtajal syafi'i Wa ala anna sunnata Imam Syafi'i kata sunnahnya Fi kafani an yakuna bila qamisin wala imamatin jadi imam syafi'i kata kafan mayat ini dengan beberapa lapisan ataupun balutan sekurang-kurangnya tiga kalau bagi bagi orang lelaki ni maknanya tiga padan ataupun satu sebagaimana yang kita jelaskan pada pelajaran kita yang lepas sehelai pakaian pun cukup memadai begitu juga sebagaimana mandi menghilangkan najis dan meratakan air seluruh badan walaupun sekali tetapi sunatnya dia diakhiri dengan ganjil begitu juga tentang masalah mengkafani mayat jadi Imam Syafi'i berpedalikan kepada Zahir hadis ini maka tidak perlu ditambah dengan apa-apa baju ataupun pakaian si mati kan si mati itu baju dia banyak yang pernah dipakai masa dia hidup ataupun serban dia tidak perlu disertakan dengan baju lain ataupun pakaian lain selain daripada kain kafan dia kata tidak perlu kepada Pakaian ataupun juga serban Kerana dia pegang kepada Wa'inda Hadi Maliki Imam Syafi'i dengan Imam Ahmad sama Sama pegangan mereka Maka orang yang uh, Meninggal dunia dikafani dengan Kain sahaja tanpa disertakan Dengan serban dan juga baju Adapun di sisi Imam Malik Dia kata apa Al-Sunnatu al-imamatu aydan Imam Malik kata sunnah ni sunnah disertakan dengan serban juga. Bila mengkafani mayat. Apa alasannya? Sedangkan Nabi SAW sendiri tidak dikafani dengan berserta dengan serban ataupun baju. Sebab dia kata wa huwa yahmilu alhadis ala anhu laysa bima'dudatin bal yahtamilu an takuna salasatu aswa' yadatan ala alqamis wa imama. Tiga itu tambahan baju dengan serban. Ha, itu dia faham macam tu Imam Malik. Jadi dalam isu ini Imam Syafi'i dengan anak murid dia Imam Ahmad bin Hanbal sama. Maksudnya bila mengkafani mayat hanya perlu kepada kain untuk membaluti mayat sahaja. Tanpa ditambah serban dan juga baju. Adapun Imam Malik dengan Abu Hanifah sama dalam isu ini. Mereka sunat bila kafan mayat ditambah dengan serban dan juga baju yang dipakai. Ha, itu ber, maknanya seri lah Ada bab jumhur kan Dalam bab ni tidak ada jumhur Jumhur tu maknanya seorang ulama' berpendapat Sesuatu pendapat tiga lagi khilaf ha, Tiga lagi khilaf Contohnya dalam masalah apa Contohnya di dalam masalah sujud atas reban Imam Syafi'i satu pegang macam tu Jumhur berbeza dengan dia Yang kedua Contoh yang kedua masalah zakat fitrah Imam Abu Hanifah kata kena bayar boleh bayar dengan nilai makanan ada pun tiga lagi berbeza Syafi'i Hanbali Maliki kata mesti dengan apa dia dengan makanan asasi itu dipanggil yang ni jumhur tapi dalam isu ni tidak ada jumhur maknanya seri wallahu aalam aqulu qali hadza wa astaghfirullah alaihi wasallam. alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh